ialah baby pian back to school. Ni kotak dia. So jom kita buka. So bila mami buka je kotak tu, kita dah dapat edumat dia dan juga kita akan dapat manual. So dia ada ajar dekat sini macam mana mami nak letakkan bateri. Okey, tapi bateri tidak disediakan. Pian dia akan ajar juga mami macam mana nak switch on dan switch off dan semua function-function button yang ada di edumat. So inilah dia mami bentuk baby pian back to school edumat. Dan edumat ni adalah yang pertama di Malaysia dan juga di Asia. Edumat ni dibekalkan dengan alfabet, hijaiyah, zikir-zikir, ada quiz, ada about haiwan, ada warna, music. Dan dia menggunakan bateri AAA dekat belakang ni. Okay, so jom kita on. Assalamualaikum. Let's learn the alphabet. Press the button to learn the letter sound. A is for apple. So inilah dia mamis baby pian back to school edumat. Senang, portable, mamis boleh bawa ke mana-mana sahaja. Kalau pergi vacation balik kampung pun boleh bawa sebab dia nipis dan sangat ringan. Dan kalau mamis perasan, edumat ni dibekalkan sendiri dengan suara Sufian Suhaimi. Jadi kalau mamis nak dapatkan edumat baby pian back to school ni, ianya berharga RM100 semenanjung Malaysia dan RM110 untuk Sabah dan Sarawak. Boleh klik link dekat bio ataupun boleh head over to Shopee dan add to cart. Check out now. Ini dia dua produk of the day. Thank you.